Alright, so kita sambung dengan Witcher 3. Kali ni kita akan buat quest untuk cari gear, upgrade dragon bagi Peter School. So kita akan tengok lokasi dia ada dekat sini. So kita akan port to Orphan of the Crooked Backbone. Okay, kita sampai. Right, so dari sini terus kita jalan. Macam dalam cave yang sebelum ni. Ya, dalam cave. Oh, shit. Might want to look around some. Kita dah masuk tapi kita tak jumpa. Agak pelik. Kita tersumbuk. Okay, yang tu. Tak, bukan. Travel balik ke Orphan Crooked Backbone. Lokasi terdekat Black Box. Ever eaten tree bark? Me, it's living. Nice. Used to be wagons showed on market days, loaded with all kinds of fat. Let's go! Take one flower and tufts of burdock, and oil and trace sugar. Some.
gelap di sini. Baik, biarlah kita guna cap. Treasure sampai situ saja. Kita dah habis. So kita akan buat secondary quest. Jadi secondary quest ni kita akan sambung untuk episod yang seterusnya.